No. Wait, nak tanya. Interview CCA kat level apa? Dekat level 14. Oh, okay. Korang interview juga eh? Ya. Nama aku Matt. Fidaus. Weh, Widot. Asal kita main kopi Widot eh? Entah. Korang lah. Oh. Imran. Interview ni dia group ke individual? Tak tahu. Tapi aku rasa group pun sebab tadi aku dengar macam dia panggil lama banyak sekali. So I think it's group. Aku dah cerita group macam kurang pandai kan? Dari awal tu Ahmad Firdaus, Ahmad Mahamdan, Muhammad bin Shaharuddin, Imran Sharifuddin bin Ahmad Nafis. Sama je nama. Ready eh? Ready. Jap. Mana pak aku? Oh, pak kau. Of course. Jap, aku fast forward. Okay. Kau ingat tak time ni? Time ni. Ingat. Aku buat apa kan masa tu? Kau lah terkentut. Oh. Ada lagi ke pak aku? Mesti ada. Ya. Yeah. Tak apalah. Skip je lah. Rewind. Ready eh? Ready. Time ni lah kita. Yeay! Time ni lah kita orang. Yan, kau buat lah. Aku tak tahu lah. Kau kacau aku. Time ni lah kita jadi kawan. Thank you.
Asia tu.